cuaca panas sikit belakang. Okey, bang kedua. Bismillah. Kuning ke? Bawa kuning ke? Bismillah. Aduh, dia main keliling lain kuning tu lah. Tambahan kedua okey sikit lah pada yang first. Okey, round last. Banyak-banyak dah. Okay, round terakhir, round ketiga. Jom. Kena kuning tak? Satu ke? Kedua. Alright, terima kasih menonton. Jumpa lagi untuk video akan datang. Bye.